قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وإنها التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Kita sampai kepada bab 11, cincin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis yang ke-70 dalam riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, Kana khatamu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min wariqin wa kana fassuhu habasyian. Cincin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam diperbuat dari perak, manakala permatanya berasal dari Habasyah. Di dalam bab fiqh, menggunakan cincin itu dimasukkan di dalam kategori bab al-libas waz-zina, bab pakaian dan juga perhiasan. Oleh kerana memakai cincin itu mempunyai lebih daripada satu makna. Bila mana semata-mata untuk perhiasan sahaja, maka ianya adalah merupakan satu perkara yang mubah. Disebabkan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladzina amanu khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin. Atau dalam ayat yang lain, wahai orang-orang yang beriman, gunakanlah perhiasan kamu bila mana kamu hendak pergi ke masjid. Di dalam ayat yang lain adalah disebutkan tentang perkara-perkara yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dipakai oleh orang-orang yang beriman. Di antaranya adalah pakaian yang terbuat daripada bulu haiwan, suf, apa itu, daripada bulu kambing biri-biri, ataupun daripada onta, ataupun lain sebagainya. Termasuk daripada perhiasan yang dipakai, yaitu adalah cincin. Bila mana seseorang menggunakan cincin itu bukan sekedar perhiasan sahaja, akan tetapi meniru kepada Rasulullah, maka dalam hal ini dia menggunakan cincin adalah mendapatkan fadilah sunnah, sebab bukan semata-mata sebagai hiasan sahaja, akan tetapi juga meniru kepada cara pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab saya ingat dalam muqaddimah pembahasan tentang kitab ini, ketika saya memperbahaskan tentang apakah itu sunnah baginda Rasulullah, saya jelaskan bahwasanya sunnah itu adalah perbuatan dan perkataan serta ikrarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sifat Rasulullah khilqi wa khuluqi. Khilqi physical, wa khuluqi akhlak Nabi. Physical itu termasuk pakaian Nabi. Maka mereka yang meniru kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam
fisikalnya atau pakaiannya atau apa yang digunakan oleh Rasulullah, dipakai oleh Rasulullah, maka bila mana dengan maksud meniru akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai melakukan salah satu sunnah. Salah satunya adalah cincin, sebagaimana saya katakan tadi, antara mereka menggunakan karena sebagai hiasan sahaja atau mereka yang mau memakai oleh kerana meneladani atau mengikut atau meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam berhias menggunakan cincin itu, yang dibenarkan adalah bila mana cincin itu terbuat daripada perak ataupun daripada bahan-bahan selain daripada emas. Disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menjumpai salah seorang sahabat Nabi menggunakan cincin yang terbuat daripada emas, lalu baginda terus mengambil dan mencabutnya dari tangannya, lalu bersabda, ya'madu ahadukum ila jamratin min nar fayaj'alaha fi yadihi. Adakah salah seorang daripada kamu sengaja untuk mencampakkan dirinya ke dalam neraka, ke dalam api, yang mana api itu akan membakar jarinya atau tangannya? Hadis ini menunjukkan larangan keras kepada seseorang yang menggunakan cincin yang terbuat daripada emas, sehingga Nabi mencabut cincin itu dengan sudah tidak lagi meminta izin, tapi terus ambil itu cincin dibuang. Lalu bersabda, adakah salah seorang daripada kamu mahu untuk dicampakkan ke dalam neraka atau dibakar tangannya di dalam api neraka, disebabkan oleh kerana tangan ini menggunakan cincin yang terbuat daripada bahan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kaum lelaki. Tentunya ini adalah bagi laki-laki. Adapun perhiasan bagi perempuan terbuat daripada emas ataupun perak adalah perkara yang dihalalkan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, emas itu adalah diharamkan bagi lelaki umatku dan dihalalkan bagi perempuan daripada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti emas yang diharamkan bagi laki-laki adalah kegunaan lain-lain selain daripada cincin yang terbuat daripada emas atau perak, maka juga diharamkan bagi laki-laki dan juga perempuan. Selain daripada cincin, kalau cincin yang dihalalkan bagi laki-laki antara emas yang dihalalkan bagi laki-laki selain daripada selain daripada emas, itu dihalalkan, termasuk daripada tembaga ataupun daripada besi ataupun daripada perak ataupun daripada bahan apa saja. Walaupun batunya itu lebih mahal daripada harga emas, berlian umpamanya, laki-laki pakai berlian, apa hukumnya? Boleh? Kecuali bila mana dia ada orang laki-laki pakai cincin berlian tujuannya untuk sombong, memakainya boleh, maksudnya haram. Terkadang seseorang itu melakukan satu perkara yang boleh, tapi nawaitunya itu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun selain daripada cincin, baik itu pinggan ataupun sudu ataupun cermin mata, itu kalau terbuat daripada emas, maka perkara yang sedemikian adalah diharamkan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man syariba min ina'in min dhahabin aw fiddah fa innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam." Barang siapa yang minum daripada bekas yang terbuat daripada emas atau perak, maka sesungguhnya dia telah akan memanaskan di dalam perutnya atau akan dipanaskan dalam perutnya dengan api neraka jahanam. Maka dalam hal ini menggunakan emas dengan perak bagi laki-laki
dan juga perempuan selain daripada cincin, baik itu pinggan, sudu, garpu, apa saja yang dipergunakan, maka dalam hal ini adalah hukumnya adalah diharamkan. Ianya berbeza dengan al-matli, suasa. Para ulama fiqh memberikan ulasan yang lebih detail dan lebih dalam lagi. Suasa kalau pada besi ataupun kepada cincin perak dilapisi dengan emas, ini bagi laki-laki, dilapisi dengan emas, bila mana kadar daripada emas yang melapisi perak ataupun tembaga ataupun apapun jenis daripada cincinnya yang tidak mempunyai kadar nilai tertentu, bila mana diasingkan dengan api, maka hukum suasa itu adalah akan menjadi mubah. Bila mana tidak ada maksud tujuan untuk berhias, akan menjadi makruh bila mana tujuannya adalah untuk nak hiasan. Ini bila mana suasanya itu tidak bernilai. yakni kalau dipanaskan dengan api, tak akan ada wujud bentuk emas itu yang bernilai untuk dijual. Suasa seperti ini akan menjadi mubah bila mana emas, bahan mentahnya emas itu dicampur dengan perak, yakni dicampur jadi satu, dimasak jadi satu, lalu dibuat cincin. Yang dengan begitu tidak dapat dipisahkan antara emas dengan peraknya karena dah menyatu, macam gula dengan kopi atau teh dengan gula, dah menyatu, dah tak boleh dipisahkan lagi. Maka dalam hal ini menggunakannya tidak diperbolehkan karena bahan itu mengandungi emas. So ada beza suasa, yaitu yang boleh dipisah daripada yang dilapisi. Atau kalau sudah dicampur bahan mentah emas dengan peraknya lalu jadi cincin macam itu, kalau sudah dicampur tidak dibenarkan memakai disebabkan oleh kerana cincin itu mengandungi emas. Tapi kalau suasa yang melapisi dan dipisahkan tidak mempunyai nilai, maka dalam hal ini hukumnya diperbolehkan. Tapi kalau suasa mempunyai nilai dipisahkan, maka dalam hal ini tidak boleh menggunakan cincin yang sedemikian. Ini berkenaan dengan cincin. Tayyib. Dalam hadis yang ke-70 disebutkan di sini, dahulu Rasulullah pernah menggunakan cincin yang terbuat daripada emas. Pada akhirnya dibuang oleh Rasulullah disebabkan oleh kerana menjadi simbol kepada mereka orang-orang yang ingin nak menunjuk kesombongan dan perhiasan, yang pada akhirnya cincin itu tidak lagi dipakai oleh baginda Rasulullah, yang pada akhirnya pun adalah diharamkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya katakan bagi laki-laki ya, bagi perempuan tak mengapa, suasa tak suasa, semuanya emas 46 gram ke karat ke tak apa. Hanya berkaitan dengan perempuan yang menggunakan perhiasan, baik itu cincin ataupun kalung ataupun anting-anting, bila mana ianya hanya sekedar perhiasan sahaja, maka dia boleh dan tidak wajib mengeluarkan az-zakah. Tapi kalau dia punya perhiasannya banyak, satu lemari perhiasan emas umpamanya, maka selebihnya daripada kadar yang dipergunakan untuk perhiasan, selebihnya adalah wajib untuk mengeluarkan zakat bila mana memenuhi syarat untuk mengeluarkan az-zakat. Dalam hadis yang ke-70 disebutkan cincin Rasulullah diperbuat daripada perak, menunjukkan bahwasanya perak adalah halal dipergunakan bagi laki-laki. Manakala permatanya daripada Habasyah, permata yakni batu permatanya ini
dari Habasyah. Apa makna daripada Habasyah? Ada lebih daripada satu makna apa arti batu cincin Nabi dari Habasyah. Makna yang pertama adalah warna batu permata Nabi macam warna kulit orang Habasyah. Orang Habasyah itu warna kulitnya adalah hitam. Itu pun hitamnya bukan hitam-hitam bukan hitam pekat. Oleh karena itu cincin Rasulullah diberitahukan campuran antara hitam dengan putih. Jadi bukan hitam pekat, bukan pun nampak putih. Ini maksud daripada hadis yang mengatakan batu cincin Nabi daripada Habasyah, yakni warna kulitnya warna kulit orang Habasyah. Makna yang kedua, maknanya adalah daripada negeri Habasyah. Memang batu permatanya berasal daripada Habasyah dan jenis batunya adalah aqiq yang datang daripada Habasyah. Walaupun dalam riwayat yang lain dikatakan warna batu permata Nabi adalah hitam. Dan daripada hadis ini kita dapat memahami yang pertama, jenis cincin yang dipakai oleh Nabi adalah perak. Yang kedua, cincin Nabi mempunyai batu permata. Warna batu permatanya itu adalah hitam atau hitam yang bercampur dengan putih. Yani kalau hitam bercampur dengan putih bukan hitam pekat. Maknanya tak tahu nak kata macam mana hitam campuran putih ini. Walhasil bukan hitam gelap lah, bukan hitam pekat warna batu permata batu cincin Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan jenis batunya dikatakan adalah aqiq. Tayyib. Lalu apa hukum kalau orang memakai cincin yang batunya bukan daripada Habasyah atau cincinnya bukan daripada perak, daripada besi umpamanya? Karena terkadang cincin itu terbuat daripada besi. Datang seorang sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ingin dinikahkan oleh Rasulullah dengan seorang wanita. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kamu ada harta untuk mas kahwin?" Dia kata, "Tak ada." Coba balik pergi rumah sana cari apa yang bahan yang boleh kamu jual dan boleh dijadikan duitnya itu sebagai mas kahwin. Balik rumah, tak ada apapun di pada rumah itu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata orang itu, sahabat itu, "Ya Rasulullah, saya tak punya apa-apa kecuali kain yang saya pakai ini." Kata Nabi, "Kalau kain yang kamu pakai kamu jual, kamu nak pakai apa?" Kata baginda Rasulullah, "Iltamis walau khataman min hadid." Carilah walaupun cincin yang dibuat daripada besi. Untuk apa? Untuk mas kahwin? Simple saja kahwin di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ada 12 dulang, 13 dulang, entah apa macam-macam sekarang. Bukan salah, tetapi tidak menjadikan maksud utama daripada perkahwinan itu adalah persaingan banyaknya mas kahwin. Tayyib. Maka memakai cincin yang terbuat daripada selain perak adalah maksud menggunakannya itu bila mana mengikut sunnah Nabi, mendapat fadilah sunnah memakai cincin. Apabila menggunakan daripada bahan perak, mendapatkan fadilah lebih karena jenisnya pun sama. Bila mana dapat juga warna yang hitam juga yang mendapat fadilah dan seterusnya, semakin menyerupai semakin mendapat fadilah yang lebih daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ke-71 daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma pernah berkata, "Anna Nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ittakhadha khataman min fiddah fakana yakhtimu bihi wa la yalbasuhu." Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat cincin daripada perak, maka baginda sallallahu alaihi wasallam mengecop surat-suratnya dengan cincin tersebut
dan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak memakainya. Kalau kita tengok di catatan kaki diberitahukan kalau pada akhirnya baginda Rasulullah memakai. Sebab tujuan utama baginda Rasulullah membuat cincin itu tujuannya adalah untuk cop. Satu hari baginda ketika ingin menghantarkan surat-surat kepada raja-raja Persia, di Romawi, di beberapa negara, raja-raja yang berkuasa pada waktu itu, maka kata as-sahabah mengatakan, ya Rasulullah, mereka tidak menerima surat kecuali surat itu ada copnya. Maka Nabi membuat cincin yang tujuan utama cincin itu dibuat adalah untuk cop. Maka baginda Rasulullah membuat itu sebagai cop dan disimpan, tidak dipakai oleh Rasulullah, yang pada akhirnya untuk mengelakkan daripada terletak di tempat yang boleh terlupa untuk menjauhkan diri daripada sifat lupa dan lain sebagainya, ataupun terletak di mana-mana, maka dipakai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada masa yang sama juga adalah untuk digunakan cop surat yang ingin dihantar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti akan dapat kita tahu di sini bagaimana isi cincin Nabi yang digunakan untuk cop. Tayyib. Hadis yang kedua ini, baginda Rasulullah membuat cincin daripada perak dan digunakan untuk cop dan tidak dipakai. Kalau begitu, ada cincin yang dipakai oleh Rasulullah, yaitu cincin yang batunya adalah daripada Habasyah, yaitu daripada jenis agi, dan juga ada cincin yang juga dimiliki oleh Rasulullah yang digunakan untuk cop. Kalau begitu, Nabi punya lebih daripada satu cincin. Hanya ulama memperbahaskan tentang orang pakai cincin lebih daripada satu di tangannya. Ada orang pakai 3 cincin, kanan kiri pun jadi 6 cincin. Nanti pun kita nak bahaskan pada 5 jari ini di mana kita dibenarkan menggunakan cincin. Terkadang orang 1, 2, 3, 4 jarinya dipakaikan cincin. Tidak dinafikan kalau Rasulullah memang mempunyai lebih daripada satu cincin. Karena daripada hadis ini dibuktikan Nabi ada cincin yang untuk cop, Nabi pun ada cincin berwarna yang batunya berwarna hitam. Itu sudah lebih daripada satu. Hanya yang menjadi pembahasan para ulama kalau pada satu masa seseorang memakai lebih daripada satu cincin. Mereka melihat bahwasanya oleh kerana maksud perhiasan, maksud daripada penggunaan cincin itu adalah salah satunya adalah berhias, maka baik kalau di dalam berhias itu tidak melebihi batas. Tetapi tidak salah mempunyai lebih daripada satu cincin. Kalau nak punya 7 cincin macam mana? Boleh. Ini hari Senin, ini hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis. Tak apa punya lebih daripada satu cincin. Tapi yang menjadi pembahasan para ulama, satu masa memakai lebih daripada satu cincin. Idan ini berkenaan dengan masalah jumlah bilangan cincin Rasulullah, dan Nabi tidak pernah memakai satu masa lebih daripada satu cincin. Kemudian hadis yang berikutnya, hadis yang ke-72. Anas bin Malik berkata, "Kana khatamun Nabi sallallahu alaihi wasallam min fiddah wa fassuhu minhu." Cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam terbuat daripada perak dan matanya juga daripada perak. Yakni mata cincin Nabi juga terbuat daripada perak. Tentunya ini adalah cincin yang berbeza dengan yang pertama tadi, yaitu yang batunya daripada Habasyah. Yang dimaksudkan cincin Nabi fassuhu, batunya itu daripada perak, yakni daripada cincin itu sendiri adalah cincin yang digunakan untuk cop.
cincin yang digunakan untuk cop. Nanti apa tulisannya nanti kita akan tengok daripada hadis yang berikutnya. Dan daripada hadis yang ketiga ini menjelaskan lebih terang lagi daripada jenis batu cincin Nabi yang digunakan untuk cop. Ianya adalah bukan adanya tambahan batu yang diletak pada cincin Nabi, akan tetapi jenis daripada perak itu yang diukir, ukiran yang ditulis adalah Muhammad Rasulullah, yang terbuat daripada bahan perak cincin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-73. Daripada Anas bin Malik, beliau berkata, "Lamma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaktuba ila al-ajam, qila lahu inna al-ajama la yaqbaluna illa kitaban alaihi khatam. Fastana'a khataman faka'anni anzuru ila bayadhihi fi kaffih." Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak menulis surat kepada pihak berkuasa daripada bangsa Ajam, yakni Persia, Romawi dan sebagainya, diberitahukan kepadanya sesungguhnya bangsa Ajam tidak akan menerimanya kecuali surat yang mempunyai cop mohor. Yani macam sekarang juga kita ada stamp ke atau ada signature ke dan sebagainya. Sekarang pun juga lebih canggih lagi dengan ada cop jari sekarang. Untuk menunjukkan tidak ada pemalsuan kepada surat tersebut. Maka Nabi SAW menempah sebentuk cincin untuk mengecop surat. Maka saya seolah-olah dapat melihat putihnya cincin itu di tapak tangan Rasulullah SAW. Hadis ini menjelaskan tentang kilaunya atau berkilaunya warna perak cincin Nabi Muhammad SAW, dan yang kedua adalah cincin itu diletakkan di al-kaf. Al-kaf ini telapak tangan, makna cincin di telapak tangan itu boleh menjadi cincin memang diletakkan di telapak tangan bila mana memang tidak dipakai, karena tadi hadis memberitahukan kalau Nabi tidak memakai cincin yang digunakan untuk cop, walaupun pada akhirnya dipakai. Atau makna nampak di telapak tangan itu kilauan tulisan Muhammad Rasulullah yang ada pada cincin Nabi itu diletakkan sehala dengan telapak tangan Nabi. Diletakkan macam ni, bukan macam ni. Kalau ini selari dengan bagian zahir telapak tangan atau zahir telapak tangan. Ini adalah zahir dengan batin telapak tangan. Ini tidak dikatakan telapak tangan. Yang dikatakan telapak tangan ini adalah al-kaf, itu ada telapak tangan. Kita punya jari-jari ini masing-masing ada dia punya nama. Ini ibham, ini ada ibham, ini sababa, ini wusta, ini binsir, ini khinsir. Yang ini namanya al-kaf. Yang dari ini namanya al-kuwa. Daripada sini sampai sini namanya as-sa'id. Daripada sini sampai ke sini namanya al-adud. Daripada sini sampai sini namanya al-katif. So jari-jari saja daripada tangan sampai jari-jari sampai pada sini punya nama yang beza-beza. Ini al-kaf. Makanya bila mana kita sebut di sini hadis Nabi SAW dikatakan kalau seakan-akan saya melihat putihnya cincin di telapak tangan, maknanya cincin itu menghala kepada telapak tangan Nabi SAW. Al-ulama memberikan penjelasan manakah atau bagaimanakah kita meletakkan cincin ini. Adakah begini, yakni selari dengan telapak tangan, ataupun boleh diletakkan zahir macam ini. Kedua-dua tidak menjadi masalah. Hanya akan dijelaskan dalam hadis ini juga kalau Rasulullah SAW memakai cincin dan juga berdoa, batu cincin itu
adalah lebih dekat kepada telapak tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa diletakkan demikian oleh Rasulullah, dengan beberapa penafsiran para ulama kenapa Nabi meletakkan batu cincinnya jadi untuk tidak menggores perasaan orang yang mungkin tak mampu nak punya cincin seindah yang dimiliki oleh orang itu atau yang dipakai oleh Rasulullah, maka cincin itu disembunyikan macam ni untuk menunjukkan tawadhu, tak nak tunjuk dan tak nak menggores perasaan orang tanpa disengaja. Yang kedua adalah untuk menjaga daripada batu cincin tu kalau semakin kalau di luar ini mudah untuk terhantuk, kena nanti boleh pecah apa semua, disimpan macam ni. Kalaupun kena kepada batu, kepada peraknya, tapi batunya dia boleh lebih selamat. Dan yang ketiga adalah tadi untuk yang namanya perhiasan. Yang namanya perhiasan adalah lebih baik kalau tidak terlalu norak, tahu norak, yang menarik perhatian orang. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran berkenaan dengan wanita, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, dan kaum wanita itu tidak boleh menampakkan perhiasan-perhiasannya kecuali yang memang sudah sedia ada nampak. Walaupun ayat ini ditujukan kepada kaum wanita, tapi maksud di situ Allah meminta untuk menyembunyikan perhiasan. Maka memahami maksud menyembunyikan perhiasan, cincin itu perhiasan, batunya pun perhiasan, maka baik kalau di dalam menggunakan cincin itu meniru kepada bagaimana Rasulullah menggunakannya, yakni sehala dengan telapak tangan Nabi SAW. Begitu juga mereka yang mau memakai cincin demikian. Tapi tidak salah kalau nak disahirkan. Hadis ke-74. Dalam satu riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, kana naqshu khatami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad satrun, Rasul satrun, Allah satrun. Ukiran yang tertera pada cincin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah perkataan Muhammad pada satu baris, Rasul pada satu baris, dan Allah pada satu baris. Dan diletakkan Muhammad di bawah, Rasul di tengah, Allah di atas. Penulisannya itu, kalau kita letakkan cincin kita menghala kepada kita macam ni, tertulis Muhammad bawah, Rasul itu tengah, Allah di atas, ya kan? Kalau kita nak chop kan macam ni kan, jadi nampak akan terbalik. Mim yang sepatutnya berada di awal akan berada di akhir macam tu kan. Tapi keistimewaan cincin Rasulullah, kalau dicop dia akan selari macam mim di awal, hak di nomor 2, mim nomor 3, tidak terbalik macam tu. Yani kalau kita ada cincin yang tertulis Muhammad Rasulullah, kemudian coba dicop kepada kertas, nanti akan nampak terbalik. Iya kan? Kalau cincin Nabi dipakai tertulis Allah, kemudian Muhammad bawah, Rasul tengah, Allahnya di atas. Tapi kalau dicop macam tu juga. Ini hanya ada kepada cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat, subhanallah. Kalau kita buat mesti akan terbalik. Hadis yang ke-75. Diriwayatkan juga daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kataba ila Kisra wa Qaisar wa Najashi faqila lahu innahum la yaqbaluna kitaban illa bi khatam fasagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman halqatuhu fiddatun wa naqasha fihi Muhammadur Rasulullah. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menulis surat kepada Kisra, penguasa Parsi. Kisra ini satu gelaran kepada setiap raja yang berkuasa di Persia.
digelari Kisra, seperti mana Kaisar juga gelaran yang diberikan kepada semua penguasa yang berkuasa di Romawi, atau Firaun, gelaran yang diberikan kepada sesiapa yang berkuasa di Mesir. Dan juga An-Najasyi. Maka diberitahukan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya mereka tidak akan menerima surat Tuhan kecuali dengan adanya cop. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menempa sebentuk cincin, lingkarannya diperbuat daripada perak dan diukir pada kalimah Muhammad Rasulullah. Hadis yang ke-76, ini hadis yang ke-75, lebih kurang daripada apa yang saya jelaskan tadi. Hadis yang ke-76, Nabi daripada Anas ibn Malik berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-khala'a naza'a khatamahu. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak memasuki tandas, maka baginda sallallahu alaihi wasallam menanggalkan cincinnya. Kemungkinan besarnya cincin yang ditanggalkan itu adalah cincin yang tertulis di situ Muhammad Rasulullah, disebabkan oleh kerana adanya nama yang mulia, tulisan yang mulia, maka tidak dibenarkan membawa tulisan itu ke dalam tandas. Maka dilepaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini, apa saja yang membawa nama Allah atau nama Rasulnya, bila mana hendak masuk ke dalam tandas, hendaklah tidak dibawa ke dalam. Baik itu surat Yasin yang ada dalam poket kita umpamanya, atau baik itu kalau kita punya handphone, skrinnya itu adalah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad umpamanya, salawat macam tu, baik dipadamkan supaya tidak kita membawa tulisan itu yang dalam screen saver itu diletakkan tertulis nama Allah atau Rasulnya, dipadamkan. Lalu bagaimana kalau handphone kita atau iPad kita umpamanya ada Quran di dalam, macam mana kalau diletak di luar, ini rezeki kata orang yang nak lalu di situ, dipadamkan. Tetapi tidak dibiarkan on untuk kita masuk ke dalam. Atau lagu ringing tone itu, kalau bacaan Quran ke, selawat kepada Nabi ke umpamanya, baik kalau sentiasa menjaga daripada kehormatan nama Allah dan Rasulnya. Kalaupun mesti meletakkan dalam kita punya screen saver, dalam kita punya handphone itu lambang-lambang yang mulia, hendaklah kita pun pada masa yang sama menjaga kehormatan, kemuliaan nama itu, tidak dibiarkan menyala untuk kita masuk ke dalam tandas, melainkan terlebih dahulu dipadamkan, kerana kita tidak mampu untuk meletakkan di luar. Kalau itu pun di tempat yang umum, di RNR ke atau di mana ke, termasuk juga umpamanya di masjid sini, di masjid mana-mana tempat bilik air yang umum, yang khawatir kalau diletakkan di luar akan ada orang yang mengambilnya. Maka dalam hal ini, kalau cincin dibuka dan disimpan di dalam poket umpamanya, kalau handphone dipadamkan umpamanya, kalau buku diletakkan di luar, kalau buku Quran tak ada orang ambil, kalau handphone banyak orang nak ambil, faham tu. Baik, hadis yang ke-77. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, ittakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman min warid fa kana fi yadihi, thumma kana fi yadi Abi Bakar radhiyallahu anhu wa yadi Umar radhiyallahu anhu, thumma kana fi yadi Uthman radhiyallahu anhu, hatta waqa'a fi bi'ri Aris naqshuhu Muhammadun Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menempa cincin dari perak lalu dipakai di jarinya. Kemudian cincin itu berpindah ke tangan Abu Bakar radhiyallahu anhu, kemudian ke tangan Umar radhiyallahu anhu. Setelah itu berpindah pula ke tangan Uthman radhiyallahu anhu, sehingga ia terjatuh ke dalam perigi Aris. Perigi Aris ini yang dekat dengan Quba sekarang itu. Ada sebuah perigi yang, kalau saya tidak silap, itu yang sekarang jadi tempat air mancur dekat masjid Quba itu.
pada cincin itu terukir kalimat Muhammad Rasulullah. Cincin itu jatuh di dalam perigi itu. Rasulullah wafat, cincinnya itu berpindah ke tangan Sayyidina Abu Bakar sebagai simbol tentang khilafah yang diterajui oleh Sayyidina Abu Bakar setelah Rasulullah. Abu Bakar wafat, dipegang Sayyidina Umar, simbol kepada khalifah. Umar wafat, berpindah kepada Sayyidina Uthman. Pada masa kepemimpinan Sayyidina Uthman bin Affan, cincin itu dipegang oleh Sayyidina Uthman. Dalam riwayat yang lain diserahkan oleh seorang bernama Mu'ayqib kepada tangan Uthman, lalu tidak sengaja tergelincir daripada tangan, jatuh ke dalam perigi. Sayyidina Uthman menyuruh untuk digali perigi itu, atau dicari di dalam, tidak dijumpai. Maka itu adalah sebagai satu simbol akan isyarat semakin meluasnya fitnah akan berlaku setelah wafatnya Sayyidina Uthman ibn Affan. Seperti mana cincin Nabi Sulaiman yang hilang, isyarat kepada mulai gerilya jin dan syaitan yang yang dahulu itu takluk tunduk kepada Sayyidina Sulaiman. Setelah wafatnya Sayyidina Sulaiman, mereka adalah merajalela, bebas daripada cengkraman Nabi Sulaiman dan melakukan perkara-perkara juga yang tidak benar ataupun perkara-perkara yang batil. Maka dalam hal ini cincin itu hilang di zaman Sayyidina Uthman ibn Affan. Sampai sekarang tak jumpa di mana. Allahu a'lam. Cara Rasulullah memakai cincin, karena masih dalam bab cincin, saya ingat saya habiskan sekali cara memakai cincin. Dalam satu riwayat, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata, "Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yalbasu khatamahu fi yamini." Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincinnya di jari sebelah kanan. Tapi jari sebelah kanan ini ada 5 jari. Yang mana dipakai? Jari yang mana Nabi pakai cincin? Tayyib. Di dalam beberapa hadis disebutkan kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tayamuna fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa takhattumih. Nabi suka mendahulukan sebelah kanan ketika menyikat rambutnya, ketika memakai seliparnya, ketika memakai bajunya, dan juga ketika memakai cincinnya. Yani kalau pakai selipar kanan dulu baru kiri. Kalau nak pakai baju dekat tangan kanan dulu baru kiri. Kalau menyikat rambut sebelah kanan dulu baru kiri. Sentiasa didahulukan yang dalam wudhu kanan baru kiri. Dan juga hal-hal yang baik selalu mendahulukan sebelah kanan. Termasuk di dalam menggunakan cincin. Antara kanan dengan kiri didahulukan kanan, disebabkan oleh kerana sebagaimana saya katakan tadi, salah satu maksud daripada cincin itu adalah berhias. Daripada anggota atau kanan dan kiri ini adalah yang lebih patut untuk dihiasi, adalah yang lebih mulia. Karena kanan dengan kiri itulah kanan lebih mulia, maka kanan adalah lebih utama untuk dihiasi dengan menggunakan cincin. Walaupun nanti akan ada hadis yang menyatakan diperbolehkan menggunakan cincin pada jari-jari sebelah kiri. Hadis yang ke-79, Abdullah bin Umar meriwayatkan, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khataman min fiddah wa ja'ala fassuhu mimma yaliya kaffahu wa naqasha fihi Muhammadur Rasulullah wa naha an yanqusha ahadun alaihi wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'ri Aris. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat cincin daripada perak. Baginda sallallahu alaihi wasallam meletakkan mata cincin itu di bahagian telapak tangannya, sebagaimana saya gambarkan tadi macam ni, dan mengukir pada matanya kalimat Muhammad Rasulullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam melarang orang lain mengukir tulisan itu di atas cincin.
Cincin itulah yang telah terjatuh dari tangan Mu'ayqib ke dalam telaga Aris yang tadi saya jelaskan. Apa yang perlu saya jelaskan dalam hadis ini juga berkenaan dengan larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang mengukir pada cincin ukiran yang sama diukir pada cincin Rasulullah. Larangan itu ada diriwayatkan dalam beberapa hadis termasuk dalam Sahihul Bukhari atau Muslim di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang sesiapapun untuk mengukir pada cincin mereka ukiran Muhammad Rasulullah. Apa makna larangan itu? Al-ulama mempunyai dua penafsiran tentang arti larangan. Penafsiran yang pertama, larangan itu adalah larangan am, yakni memang larangan itu relevan hingga hari ini dan sampai bila-bila masa sahaja. Tidak boleh mengukir kepada cincin dengan tertulis Muhammad Rasulullah, pada masa yang sama juga tidak boleh memakai cincin yang demikian. Pandangan yang kedua mengatakan bahwasanya larangan itu bersebab. Larangan bersebab, yakni adanya sebab, adanya larangan. Dalam kaidah usul fiqh, hukum itu bergantung dengan adanya sebab. Ada sebab, ada hukum. Tak ada sebab, tak ada hukum. Bagi pandangan yang kedua mengatakan larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengukir pada cincin seperti ukiran Rasulullah bersebab, yaitu untuk tidak ada pemalsuan surat yang dicop oleh cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau orang lain punya cincin yang sama seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bila mana Rasulullah sudah tiada, maka dalam hal ini sudah tidak lagi relevan cincin itu untuk digunakan sebagai cop. Karena kalaupun ada surat dan surat itu mesti dicop atau disign, maka akan tertulis nama orang yang mengecop atau yang sign. Kalau Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar. Kalau Sayyidina Umar, Sayyidina Umar. Maka cincin itu sudah tidak lagi digunakan sebagai cop kepada surat. Oleh kerana sebab itu sudah tidak ada, karena cincin itu tidak lagi berfungsi sebagai cop seperti mana di zaman Rasulullah, maka hukum larangan pun juga terangkat juga. Maka kembali kepada hukum asal, menggunakan cincin tertulis Muhammad Rasulullah. Bagi pandangan yang kedua adalah tidak dilarang sebab-sebabnya tidak wujud lagi. Sementara bagi pandangan yang kedua, berpegang kepada satu mustalah yang digunakan oleh ulama usul fiqh, yang itu diambil juga daripada prinsip-prinsip dalil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui hadisnya, bahwasanya hukum itu akan berjalan bersama dengan sebab ada dan tidak ada. Yakni adanya sebab adanya hukum, tak adanya sebab tak ada hukum. Maka dalam hal ini bagi pandangan yang kedua mengatakan diperbolehkan. Bahkan dalam riwayat dinyatakan bahwasanya Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal mempunyai cincin tertulis Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manakah yang perlu diambil? Dua-dua pandangan ini mempunyai dasar yang kuat yang mengatakan tak boleh. Dasarnya berdasarkan dengan hadis ini, yang mengatakan boleh pun juga berdasarkan dengan dalil yang kuat juga. Bagi mereka yang berhati-hati tidak mahu menggunakan cincin itu, berpegang kepada larangan Rasulullah, maka adalah baik dengan sifat waraknya,
Tapi kalau nak menggunakan juga karena ingin meniru kepada cincin Rasulullah, hendaklah dia menjaga kehormatan nama Muhammad Rasulullah. Jangan pakai cincin Muhammad Rasulullah makan kari, makan kepala ikan, makan itu kerang. Macam mana Muhammad Rasulullah di cincinnya dicampur dengan sambal macam belacan apa semua, tak hormat kepada nama ini. Walihada bila mana ingin menggunakan yang sedemikian, jaga kehormatan nama Allah. Dan juga hadis yang ke-80. Hadis yang ke-80. Kana Al-Hasan wal Husain, daripada Ja'far ibn Muhammad radhiyallahu anhuma menceritakan pengalaman bapanya dengan katanya, kana Al-Hasan wal Husain yatakhaddamani radhiyallahu anhuma yatakhaddamani fi yasarihima. Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma memakai cincin di jari tangan kiri mereka. Hasan dan Husain adalah sahabat Nabi. Hasan dan Husain adalah keluarga Nabi. Hasan dan Husain adalah cucu Nabi. Perkara yang dilakukan oleh para as-sahabah itu boleh mengandungi hukum marfu, hukum hadis Nabi bila mana disandarkan kepada Nabi SAW. Maka dalam hal ini ulama hadis menafsirkan tidak mungkin Hasan dan Husain menggunakan cincin di tangan selain daripada tangan yang diletakkan pada tangan itu cincin Nabi SAW. Artinya tidak menggunakan meletakkan cincin tangan kiri kecuali mereka pernah melihat Nabi menggunakan cincin diletakkan di tangan kiri. Bahkan dalam riwayat-riwayat Al-Imam Al-Baihaqi dan lain sebagainya dinyatakan kalau Rasulullah SAW pernah menggunakan cincin di tangan kiri. Awalnya menggunakan di tangan kanan, lalu dipindahkan ke tangan kiri. Akan tetapi bila mana dikaji secara mendalam berkenaan dengan menggunakan cincin tangan dan sebelah kiri, didapati kedua hadis itu sama-sama kuat. Dan bila mana ada pertembungan antara dua hadis, yang satu kata kanan, yang satu kata kiri, dan dua-dua adalah hadis yang kuat. Ilmu mustalahul hadis, bila mana mendapati hadis yang seumpama ini yang muskil antara dua hadis yang zahirnya ada kontradiksi, maka pertama yang akan mereka lakukan akan melihat hukum hadis itu. Apakah status hadis ini dan apakah status hadis ini? Kalau hadis ini sama-sama kuat, maka mereka mengambil langkah yang kedua, yaitu mencantumkan boleh tidak hadis yang A dengan hadis yang B ini digabungkan. Kalau boleh, maka mereka akan menggabungkan hadis itu. Kalau tak boleh, maka dilihat manakah hadis itu yang lebih awal, antara hadis A atau hadis B. Kalau hadis A lebih awal, hadis B lebih kemudian, maka hadis B akan memansuh hadis A. Disebabkan oleh kerana yang A di awal, yang B di akhir, tentunya yang di akhir akan menghapus yang awal. Ini bila mana tak boleh dikombine, dicantumkan. Kalau juga tak dapat diketahui hadis A dan B yang mana lebih awal, mereka akan melihat kepada langkah yang berikutnya, yaitu manakah yang lebih kuat sanadnya, ini ke atau hadis A atau B. Kalau hadis itu lebih kuat A, maka akan dikatakan hadis B adalah hadis syadz. Apakah hadis syadz? Yaitu hadis sahih yang berlawanan dengan hadis yang sanadnya lebih sahih. Kalau tak jumpa juga sama-sama kuat, maknanya mereka pada akhirnya akan berhenti, keep silent, no comment.
tak membenarkan yang ini, tak membenarkan yang ini. Artinya tidak mengatakan dua-dua tak boleh, yakni mereka akan berhenti untuk menghukumkan disebabkan menghormati, karena ini adalah hadisnya Rasulullah, ini pun juga hadisnya Rasulullah. Mereka sopan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan macam zaman kita sekarang. Zaman kita sekarang ini orang hadis maudhu, ya Allah, bungkus buang sana. Tunggu dulu. Kalau dikatakan hadis itu hadis maudhu, adakah seluruh ulama hadis kata itu hadis maudhu, atau satu orang je yang cakap itu hadis maudhu? Hadis ini adalah hadis dhaif. Adakah semua ulama kata hadis ini hadis dhaif, atau satu orang je yang kata hadis dhaif? Mungkin hadis dhaif menurut si fulan, lemah menurut si fulan tak lemah. Jadi yang kita duk pegang kepada yang ini saja, tolak yang sekian ulama kata hadis itu tidak dhaif, kita berpegang satu, tolak ramai. Kalau kita tak tahu, ya jangan menghukum. Kurang-kurang kita ambil akhlak kepada mereka yang tak tahu, keep silent, diam. Jangan menghukum. Apa hadis awak? Zaman kita sekarang pun orang dah boleh mempertikaikan hukum hadis. Bukan salah, kalau nak cari tahu silahkan, tapi nak menghukum terus tanpa dia mencari tahu, problem. Sebab disiplin ilmu hadis tu dicipta ilmu khusus, namanya ilmu mustalahul hadis. Sehingga ilmu mustalahul hadis ini di University Al-Azhar ada bahagian khas yang diperlukan masa 2-3 tahun untuk mendalami ilmu itu. Kita dengan 2 CD yang kita dengar itu dah boleh kita jadi ulama hadis. Bukankah realiti yang kita hadapi sekarang itu hadis palsu, ini hadis dhaif, ini hadis maudhu, ini hadis. Kalau tidak tahu diam. Itu kurang-kuranglah. Kalau tak nak pakai, jangan pakai, tak apa. Tapi jangan mendustakan. Jangan khawatir hadis ini betul, macam mana mendustakan hadisnya Rasulullah. Kan lebih baik diam daripada kita nak bercakap tentang perkara yang kita tak tahu. Ini adab kepada hadis. Kalau tidak tahu, bagi tahu tak tahu. Fulan kata palsu umpamanya, tak apa, biar dia tanggung. Faham tak? Tayyib. Apa kita bahaskan? Idan para ulama mencantumkan antara hadis yang menggunakan kanan dengan kiri. Oleh kerana 2 hadis ini adalah hadis yang kuat, maka dicantumkan oleh para ulama hadis yang mengatakan bahwasanya memakai cincin di sebelah kanan ataupun di sebelah kiri adalah perkara yang diperbolehkan. Sebab dua-dua hadis itu adalah hadis yang kuat. Lalu yang mana satu daripada jari-jari ini? Kalau dalam hadis Nabi SAW diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib, bahwasanya nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ajal al-khatama fi hadhihi wa hadhihi li usbu'i. Di dalam riwayat juga para ulama berpandangan bahwasanya termasuk juga al-ibham. Tinggal 2 jari. Bensir, jari manis, wa khinsir, ini jari kelingking. Dalam riwayat juga dikatakan innal khatama li hadhihi wa hadhihi, sesungguhnya cincin itu untuk ini dan ini. Apa ini dan ini? Jari manis dan jari kelingking. Tapi riwayat ini adalah riwayat yang tidak kuat berbandingkan kepada riwayat yang sangat kuat yang membenarkan cincin dipakai hanya pada jari kelingking. Jadi tidak ada perbezaan ulama sunnah menggunakan cincin pada jari kelingking. Yang menjadi perbezaan ulama, yang tidak ada perbezaan ulama yang melarang menggunakan cincin pada ibu jari, pada jari telunjuk dan jari tengah, termasuk ibu jari. Yang menjadi perbezaan ulama adalah antara jari manis ini. Faham dong? Ini dari segi jari di mana kita meletakkan cincin.
Dan ini adalah bagi laki-laki, bukan perempuan. Kalau perempuan di 5 jari boleh, tapi bukan serentak letak cincin 5 cincin di 5 jari. Tidak maknanya nak pakai di jari kelingking boleh, nak di jari manis boleh, di jari tengah pun juga boleh. Perempuan tidak mengapa. Tapi laki-laki adalah yang dikuatkan daripada sekian riwayat adalah jari kelingking, dan menjadi perbezaan pada jari manis. Terakhir hadis yang ke-81, ittakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatam min dhahab fakana yalbasuhu fi yaminihi fattakhadha an-nas khawatim min dhahab fatarahahu sallallahu alaihi wasallam wa qala albasuhu abadan fataraha an-nasu khawatimahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat cincin yang diperbuat daripada emas dan memakainya di jari tangan kanannya. Maka orang ramai pun membuat cincin daripada emas. Tapi kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melempar cincin itu seraya bersabda, "Saya tidak akan memakai lagi untuk selama-lamanya." Ini adalah penghapusan daripada hukum boleh memakai cincin daripada emas, dihapus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang ramai pun melempar cincin mereka yang diperbuat daripada emas. Wallahu a'lam. Soalan emas putih atau platinum. Wassalam. Yang dilarang emas itu bukan warnanya, tapi bahannya. Kalau ada emas berwarna pink, bahannya itu emas, tetap hukumnya adalah haram. Warna bukan menjadi soal. Sebab kalimat emas putih ada, emas kuning ada, emas hitam pun ada. Kalau minyak dekat Arab itu dikatakan emas hitam. Kalau bahan mentah buatan itu daripada bahan emas, nanti diolah menjadi warna apa saja, kalau bahannya itu adalah bahan daripada emas, maka hukumnya adalah haram. Tapi kalau bahannya bukan emas, tapi diberi nama emas putih, bahannya bukan emas, maka tidak haram. Dikembalikan kepada bahan mentahnya itu apa, bukan istilah yang dipakai. Allahu a'lam. Saya tak tahu platinum itu daripada apa. Tapi yang jelas bahan mentah itu yang diperbuat daripada bahan itu apapun, kalau emas maka hukumnya adalah haram. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin wallahu ta'ala a'lam. Mohon maaf atas kelewatan waktu karena habiskan 2 bab karena berkait satu dengan yang lain.